Pemberian vaksin kombinasi tetanus diphtheria pertussis (TDAP) akan diteliti keperluannya kepada ibu hamil sebagai langkah mengatasi kes batuk kokol. Menurut Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa, ibu hamil yang menerima vaksin pertussis atau batuk kokol dapat melindungi bayi bermula dari dalam kandungan sehingga bayi melengkapkan dos primer vaksin kombinasi 6 serangkai seperti jadual imunisasi kebangsaan. Kenyataan memaklumkan berdasarkan situasi semasa, kebanyakan kes batuk kokol di negara ini dalam kalangan bayi berusia kurang dari 5 bulan. Mereka masih belum mencapai tahap imuniti optimum kerana belum lengkap 3 dos primer vaksin pertussis. Imunisasi juga adalah langkah pencegahan batuk kokol berkesan. Di negara ini, vaksin diberi kepada kanak-kanak secara rutin pada usia 2 tahun hingga 5 tahun serta 18 bulan. Wabak batuk kokol dalam komuniti boleh dicegah dengan memastikan liputan imunisasi sentiasa melebihi 95% pada setiap masa. Tambah Dr. Zaliha, bayi dan kanak-kanak yang tidak mendapat imunisasi lengkap adalah golongan paling berisiko tinggi dijangkiti batuk kokol. Batuk kokol boleh menjangkiti individu lain tanpa mengira usia, terutama golongan rentan dan rendah imuniti. Antara gejala dijangkiti penyakit itu termasuk mengalami batuk berpanjangan dalam tempoh 1 minggu hingga 2 minggu serta boleh berlarutan 2 bulan.